34 wanita dilantik memegang jawatan dalam barisan kepimpinan di dua masjid suci di Mekah dan Madinah. Yang antara usaha bagi membangunkan lagi perkhidmatan yang disediakan buat pelawat yang mengunjungi masjid berkenaan. Menurut Presiden Umum untuk Hal Ehwal Dua Masjid, ia sebahagian daripada perubahan kualitatif oleh Kerajaan Arab Saudi untuk kaum wanita di negara berkenaan yang mempunyai kelayakan. Arab Saudi turut melantik 32 wanita sebagai pemandu di bawah program pemimpin kereta api ekspres Haramain awal tahun ini. Malah dua wanita dilantik sebagai pembantu Ketua Presiden Umum untuk Hal Ehwal Dua Masjid Suci pada Ogos 2021.